Saya ada menulis buku, insya-Allah buku ni evergreen. Ya, walaupun tak warnanya green. Walaupun ini akan kita bincang green, yang ini anda rasa evergreen. Kenapa? Buku ni mungkin kebanyakan ada ya. Sikap Ahli Sunnah wal Jamaah dah terpenuhi. Di halaman 40 saya bawakan hujah. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qala. An Abi Bakrati radhiyallahu anhu qala. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-sultanu dhillullah fil ardi. Faman akramahu akramahu Allah wa man ahanahu ahanahu Allah. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Ya, ramai perawinya. Sultan ataupun penguasa, kalau istilahkan di sini pemimpin ataupun raja, adalah naungan Allah yang ada di bumi. Barang siapa yang menghormatinya, disebut menghormatinya, Allah akan menghormatinya. Dan barang siapa yang menghinanya, yakni menghina sultan atau raja atau pemimpin atau penguasa, maka Allah akan menghinakannya. Ini hadis ya. Saya bacakan hadis. Saya tak tahu nak cakap apa lagi. Kalau tak bawa hadis, nak bawa apa lagi kan? Dijelaskan dinullah adalah naungan Allah. Dijelaskan juga Allah menghilangkan hal-hal yang membahayakan manusia dengan perantaraan penguasa, sebagaimana naungan yang melindungi manusia dari terik sinar matahari atau hujan. Itu raja. Kemudian seterusnya, At-Tabari meriwayatkan dari Ka'ab al-Ahbar, beliau berkata, penguasa adalah naungan Allah yang ada di permukaan bumi. Apabila dia melakukan ketaatan kepada Allah, dia akan mendapat pahala dan kamu harus bersyukur. Apabila dia melakukan maksiat kepada Allah, maka dia akan mendapat dosa dan kamu harus bersabar. Kamu harus bersabar. Janganlah cinta kamu kepada penguasa membuat kamu terjerumus ke dalam kemaksiatan, dan kebencian kamu kepadanya membuat kamu keluar dari ketaatan kepadanya. Jadi macam mana pun kita tetap taat kepada pemimpin. Begitu juga Al-Manawi rahimahullah berkata, Allah menjadikan penguasa sebagai penolong bagi sekalian makhluk hidup di bumi. Maka kedudukannya dijaga dari celaan dan penghinaan, agar penghormatan tetap kepada penguasa dan menjadi sebab kemudahan dan bertambahnya bantuan serta pertolongan Allah bagi hamba-Nya. Jadi pertolongan Allah itu melalui pemimpin. Makanya nanti kita akan lihat, orang-orang salah mengatakan kalau kamu ada doa yang terbaik, doa untuk siapa dulu? Untuk sultan atau pemimpin. Jadi di sini ada individu-individu yang cuba menangkap gerakan Salafi, kerana gerakan Salafi ini sampai sekarang tidak dapat tauliah. Majlis dimulakan dengan titah taat setia Raja Muda Perak yang tekad untuk mempertahankan institusi diraja daripada dipersendakan. Bahawa kemuliaan dan kedaulatan seorang raja pemerintah itu tidak akan anda reda untuk dipersendakan. Untuk itu, warga perlu diinsafkan supaya jangan terlalu cepat membuang pelita, kerana riang melihatkan fajar akan menyingsing. Kerana hari siang juga akan berakhir. Jangan nanti bila malam mendakap senja, warga dan bangsa akan hidup teraba-raba, hilang haluan, kerana diselimuti kegelapan malam tanpa pelita. Titah Raja Nazrin lagi, Raja Melayu adalah lambang kedaulatan, simbol kekuatan warga, payung mahkota negara. Raja Melayu itu memberi identiti kepada negara bangsa. Oleh itu, kelangsungan sesuatu bangsa dan wajah sesebuah negara bergantung pada faktor-faktor yang telah memberikannya identiti daripada segi institusi, agama, budaya dan bahasa. Tindakan-tindakan menghina institusi, mempersendakan institusi, menanam kebencian
terhadap institusi adalah langkah awal dalam gerakan ke arah menghapuskan institusi, lalu menghapus identiti asal negara bangsa. Tentang isu raja, kita katakan bahawa ahli sunnah wal jamaah yang bermanhaj salaf wajib mentaati raja, kecuali dalam hal-hal yang membawa kepada kesyirikan, kekufuran, kerana Nabi mengatakan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, tidak boleh taat pada makhluk dalam hal maksiat kepada Allah SWT. Selagi tidak menyuruh kepada kemaksiatan, kita kena taat. Lihat di dalam sejarah, kalau kemudian saya akan bawa kepada Quran hadis. Kalau kita contohkan Saudi, mereka katakan Wahabi. Okey, kita jangan ambil contoh Saudi. Sebab ulama-ulama di Saudi mewajibkan kita taat kepada pemimpin. Pemimpin di Saudi pemimpin Salafi. Salafi kembali kepada sunnah. Kita tak pertikaikan sebab hukum hudud dilaksanakan. Ya. Kita kembali kepada zaman yang berulang sekarang ni. Kita ambil zaman Imam Ahmad. Zaman Imam Ahmad, pemimpin pada masa itu dan Mu'tazilah. Dan dirangkum di dalamnya Jahmiyah. Makanya pada masa itu pemimpin mengatakan Quran itu makhluk. Kita akan bincang masalah Quran makhluk sekali lagi, masalah sebagai murajaah. Semua ulama sunnah wal jamaah yang berpegang kepada manhaj salaf, yang mempertahankan bahawa Quran itu kalamullah, itu dibunuh. Penghabisan yang tertangkap adalah Imam Ahmad. Kalau Imam Ahmad berjaya dibunuh oleh mereka, maka pada masa itu seolah-olah tak ada sunnah lagi. Sebab tinggal seorang saja imam yang, orang alim yang mempertahankannya. Bila Imam Ahmad ditangkap, apa berlaku? Imam Ahmad diseksa. Dan ramai orang yang membawa pensil dan kertas ingin menemui Imam Ahmad. Takutnya pemerintah pada masa itu, maka Imam Ahmad dikeluarkan. Tapi Imam Ahmad tetap menyuruh umat pada masa itu taat kepada pemimpin. Saking ramainya orang yang sudah bangun, itu boleh menggugat pemerintah, tetapi Imam Ahmad tetap menyuruh umat pada masa itu taat kepada pemimpin. Sedangkan pemimpinnya seperti kita sekarang, ya, keadaannya. Apa dia? Pahamannya, akidahnya kita katakan Mu'tazilah. Begitu juga Imam Syafi'i. Kita di Malaysia terkenal dengan mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i juga pernah diheret, ditangkap daripada Yaman ke Iraq. Pengikutnya ramai. Tetapi Imam Syafi'i tetap menasihati orang-orang yang bangun untuk mencerca pemerintah dan sebagainya dengan hujah-hujah qati'ah daripada Quran hadis, melarang kita mencerca atau menjatuhkan pemimpin. Jadi kalau kita bermazhab Syafi'i di Malaysia, kita kena ikut apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i. Ketiga, ambil tiga sajalah, banyak ceritanya, ambil tiga saja. Yang ketiga, Imam Ibn Taymiyah dikatakan pencetus idea Wahabi. Bila ditangkap, itu Ibn Qayyim masuk, diizinkan masuk ke penjara. Sedangkan di luar sudah ribuan orang ingin menjatuhkan pemerintah. Sebab Ibn Taymiyah pernah menjadi pemimpin perang. Dia berjuang dengan penanya dan dengan lisannya dan dengan pedang, sehingga negeri Islam pernah dikepung oleh musuh. Hampir-hampir khalifah pada masa itu menyerahkan atau menyerah diri. Tapi pemimpin ini mengatakan, ulama ini mengatakan, Ibn Taymiyah, kalau kita menyerah diri akan berlaku sebagaimana sungai Furat, warnanya merah dan hitam. Merah kerana darah orang Islam dibunuh, dicincang, dan hitam kerana kitab-kitab kita dibuang ke sungai Furat. Jadi dia berjihad sehingga dapat menumpaskan dan menggagalkan musuh untuk menyerang negeri Islam. Dan Ibn Taymiyah tetap mengatakan kepada semua orang-orang yang ada di sekelilingnya dan kepada umat pada masa itu, tidak boleh jatuhkan pemimpin dan kena taat kepada pemimpin. Kalau kita sekarang dua kan, satu penguasa, satu pemimpin agama. Pemimpin agama itu raja, penguasa pemerintah yang ada. Jadi Ibn Taymiyah melarang menjatuhkan pemimpin dan disuruh taat. Apa katanya? Kalau jatuhkan pemimpin, tidak semestinya kita jamin pemimpin yang akan datang lebih baik daripada yang ada. Yang ada sekarang perlu dibaiki, dinasihatkan. Sebab ad-dinun nasiha qala liman qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin
baru wa'amatihin. Agama itu nasihat untuk Allah, untuk Rasul, untuk pemimpin dan untuk orang-orang awam. Jadi kita jangan jadi khawarij. Yang mana khawarij di antara tujuan pertama sekali diwujudkan oleh orang-orang fasik untuk menjatuhkan kerajaan Islam.